Nordin Ahmad adalah pelakon film Melayu terulur. Beliau dilahirkan di Butterworth, Pulau Pinang pada tahun 1932. Lakonan hebat Nordin Ahmad seperti Sri Mersing, Semerah Padi, Air Mata Duyung, dan Gurindam Jiwa. Selain itu, beliau juga dikenang dengan lakonan agresif dalam film Hang Jebat, Cucu Datu Merah, dan Raden Mas. Penglibatan Nordin Ahmad bermula apabila beliau bekerja sebagai kerani di Singapura pada tahun 1951. Pada mulanya, tidak menyimpan hasrat berlakon sehingga melihat iklan mencari pelakon-pelakon baru di Utusan Melayu. Nordin Ahmad menerima tawaran bekerja sebagai buruh kasar di studio MFP dengan harapan dapat menjadi pelakon satu hari kelak. Beliau muncul di beberapa film termasuk Rayuan Sukma dan Juwita sebagai pelakon tambahan tanpa dialog. Nordin Ahmad sendiri pernah menjadi pengarah pada tahun 1964 dengan film pertamanya Wan Perkasa, Kasih Ibu, Naga Tasik Cini, Playboy, Kekasih, Nafsu Belia, Keranda Berdarah, dan Lubang Neraka. Namun yang pasti, setiap kali menyebut nama Nordin Ahmad, peminat akan terus teringat adegan dan dialog yang menjadi klasik film-film Melayu sepanjang zaman, seperti dalam film Sri Mersing arahan Allahyarham Saligani. Beliau juga pernah menimba pengalaman sebagai pelakon di Malay Film Production dan Kathy Chris, serta digilap bakatnya oleh Tan Sri P. Ramlee, B.N. Rao, dan M. Amin. Nordin Ahmad mengembuskan nafas terakhir di Hospital Besar Singapura pada 15 Jun 1971 ketika berusia 39 tahun kerana mengidap demam kuning. Kau berani pulang sendiri?